perasaan abang hari ni selepas majlis graduasi ni? Rasa bangga, rasa sedih juga nak tinggalkan sekolah dan 5 tahun. Manis, kenangan manis, masa bersama bersama dengan cikgu, murid-murid. Saya harap cikgu doakan saya, halalkan makan minum kita semua bersama selama 5 tahun ni. All the best batch 02, tu je. Terima kasih. Terima kasih kepada cikgu-cikgu sebab dah ajar kami semua sampai ke tahap ni. Tak lupa juga kepada ibu bapa semua. Alhamdulillah, ini rasa bermakna dan rasa macam kenangan ditinggal kat sekolah ni. Dan rasa rindulah kat sekolah nanti. Terima kasih cikgu-cikgu yang mengajar selama ni, yang bantu walaupun saya sendiri tak dapat nak bangkit. Cikgu-cikgu bertolong, ajar. Dan terima kasih Cikgu Azimah naikkan semangat saya. Cikgu Saliza ajar saya mat buat jadi Albert Einstein. Cikgu Juaria bagi walaupun saya leka selalu. Terima kasih cikgu bagi saya semangat semua. Cikgu-cikgu yang lain, cikgu perniagaan, cikgu lain-lain semua. Terima kasih sangat cikgu. Assalamualaikum. Apa lagi? Sedih. Sebab macam ni dah last year kita orang kan. So macam sedih lah. Sama lah. First thing that yang korang akan rasa next year memang sedih gila lah. Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua guru yang telah mengajar kami semua. Dan gulak lah. Sama juga, terima kasih banyak-banyak untuk cikgu-cikgu and also to my friends. Good luck for SPM, buat baik-baik. And untuk March 2020 nanti, be grateful for whatever you have achieved. Jangan tengok balik belakang, rasa menyesal, tak apa. You've done your best. Saya goreng gitar. Saya goreng gitar sampai hanyut. Dengan happy lah dapat buat performance untuk hari terakhir ni. Pada cikgu-cikgu yang mengajar saya, terima kasih. Itu je, terima kasih banyak dan good luck SPM untuk tahun ni. Sangat happy lah sebab memang layak pun tak dia. Okay, terima kasih. Okay, apa perasaan abang selepas majlis graduasi ni? Bersyukurlah yang sekolah nak habis lah lepas belajar macam bangang gol untuk 5 tahun. Okay, terima kasih untuk semua cikgu yang telah mengajar saya semualah 9 subjek. Terima kasih banyak-banyak kerana telah mengajar saya untuk 2 tahun ni. Terima kasih sebab ni last performance. Saya rasa macam thrill and so it's... Saya rasa apa yang dirasa? Sedih, marah, marah ya Allah. Tak marah, sorry. Sedih, mixed feelings lah. Macam tadi nak nangis. So. Tapi rasa macam bangga lah sebab dah I managed to like go through all the things, hardships and all. But I want to wish good luck to all the SPM candidates. Yeah. Cikgu Pati dengan persembahan kita orang tadi, ni merupakan first performance kita orang. And first and last lah untuk sekolah, Seksyen 9 ni. So, saya harap ini merupakan memory yang terbaik lah yang akan saya simpan selama ni. Saya nak ucap terima kasih kepada semua cikgu-cikgu yang telah ajar sub. Sebab without cikgu, saya takkan ada kat sini. Saya takkan faham ABC tu apa, membaca tu apa semua. So, thank you very much. So, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu yang bagi opportunity untuk kita orang perform ni. Memang tak sangka and tak terfikir pun kita orang akan perform. And untuk kawan-kawan semua, terima kasih sebab support kita orang and dengar lagu kita orang and nyanyi sama-sama semua. So, terima kasih. Alhamdulillah, mula-mula. Semua ni rezeki daripada Allah lah. Kan kita mak bapak, amin, kita bagi galakan lah. Segala apa Nasim nak buat dalam sekolah pun semua tak ada halangan bagi dia. Tapi pada hari ni saya rasa amat berbangga dengan pencapaian dia. InsyaAllah Daddy dengan Mami doakan Nasim berjaya dalam SPM. Supaya yang terbaik bagi dia dan seterusnya insyaAllah. Saya berasa bersyukur dan berterima kasih terhadap ibu bapa, guru-guru dan rakan-rakan yang bantu saya sampai sekarang hari ini sehingga saya dapat anugerah ini. Sebagai ibu bapa kami amat berbesar hati dan berterima kasih kepada semua guru-guru dengan rakan-rakan Nasim juga atas segala support dan dorongan yang dibagi kepada anak pada Nasim dan Nisha. Dan all the best, good luck untuk SPM 2019 supaya semua dapat kejayaan yang terbaik untuk diri. First of all, kita orang rasa happy sebab kita orang dah after 5 years kan. 5 years bersama juga and then graduate pun sama-sama. So kita orang very proud of that and then kita orang nak cakap, kita orang rasa a different kind of feeling lah, kita tak boleh explain. Okay, nak bang pula? Sama perasaan macam dia tapi
you know, saya akan rindu junior-junior saya yang saya pernah, you know. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru yang tengah mengajar saya, Cikgu Azira, Cikgu Kashnani dan ramai lagi lah cikgu-cikgu di luar sana. Tanpa kamu semua, hala tuju saya buntu. Terima kasih. Okay, so well, I feel very pleased with myself and I had the best feeling when I went up on stage because it was like the exact graduation which will happen in university. So this is like the start of a new journey for me in my life, and I really hope that my graduation in university will be the exact same way, and the memories I left here I will never forget. So to all my teachers, thank you very much. Maaf, minta maaf banyak-banyak kalau I did anything wrong. Obviously I did like a lot of things. And like to all my friends, all the best for SPM, and if I did any wrong to y'all, please forgive me. So all the best guys. Terima kasih. Bersyukur sangat sebab dah habis sekolah dah after 11 years kita orang sekolah, daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah. Akhirnya habis juga, tak sabar nak masuk U pula. Dekat junior-junior, tolong buat yang terbaik, make sure parents korang proud dengan korang. Jangan kasih diorang sedih. Doa, tawakal dan redha tu je. Ada ucapan untuk guru-guru dengan rakan-rakan? Kepada cikgu-cikgu dengan rakan-rakan, selamat maju jaya, selamat menduduki perbezaan. Kepada rakan-rakan, kepada cikgu, semoga murah rezeki daripada jangka umur. Harap after kita habis sekolah ni, boleh jumpa lagi, boleh spend time sesama. Terima kasih. A bit sedih lah because last year kan, so macam, okay, sorry, I tak tahu nak cakap apa. Thank you all the cikgu sebab ajar saya and being patient with me even though macam selalu tak fokus on class, selalu tertidur, but thank you for being patient. And to my friends, thank you so much for being there for me and thank you. Hai, Assalamualaikum. Jadi apa perasaan abang selepas majlis graduasi ni? Waalaikumsalam. Saya berasa bangga. Saya berasa bangga sebab last year kan naik pentas. Bagi balik. Ucapan saya gulat pada semua form 5. Buat yang terbaik, banggakan mak bapak insya-Allah. Jangan lupa solat, ingat Allah selalu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Saya sesungguh bergembira dapat lihat kawan-kawan saya telah graduate. Dia amat sama sayang saya. Mereka tak sabar nak jumpa saya lagi pada tahun depan. Saya ucapkan kepada guru terima kasih kerana mengajar saya untuk menimba ilmu di sekolah ini. Tanpa guru saya tidak akan sampai ke sini, dan saya harap semoga kepada pelajar-pelajar yang ambil SPM untuk jawab dengan tenang. Okay, izinkan saya cakap dalam bahasa Inggeris ya. Like every other parent, of course, I'm proud of her. Like every other parent today, okay, whose daughters and sons graduated, I'm quite sure everyone is proud of their own sons and daughter, and so am I. I feel happy sebab dah tak ada sekolah dah. Also, a little bit sad sebab dah tak boleh nampak all my friends and classmates lagi. Tapi overall, macam happy lah today. Terima kasih tak terhingga kepada semua guru-guru yang telah mendidik anak saya. Terutamanya guru kelasnya, pengetua-pengetua, bermula dari Tuan Abdul Hakim bin Samuri, Encik Kamal dan juga Puan Roslina. Terima kasih yang tak terhingga kepada guru-guru yang telah berpindah, bertukar bersara dari sekolah ini. Encik Gowin, Cikgu Zalma and company, semua guru yang telah mengajar dan tidak mengajar, terima kasih. Kerana andalah kejayaan Nandika hari ini. Terima kasih. Overwhelmed gila. Like, I rasa macam I begin a new chapter. Rasa happy but in same time sedih lah because we're leaving school and we tak no more pakai baju sekolah and also tak bangun pagi dah. I rasa macam mixed feelings. I rasa sedih, rasa happy sebab dah lepas ni dah tak jumpa kawan-kawan after SPM. And yeah. Okay, jadi ada ucapan kepada guru-guru dengan rakan-rakan akak? Thank you so much cikgu-cikgu yang pernah ajar saya, yang layan saya, layan saya punya gedik-gedik tu semua. Thank you, cikgu. Saya cikgu. Ya, nak cakap thank you to my teachers dari Form 1 sampai Form 5. Dah layan with a lot of patience. And good luck lah to everyone yang SPM this year. Okay. And I wish thank you to my teachers from 1 until Form 5. Dah ajar. And yeah, that's all. Terima kasih, kak. Okay, hi. Hari ni majlis graduasi. Jadi apa perasaan abang berdua? Apa yang happy but at the same time sad because ya inilah adalah majlis terakhir bagi untuk batch 02 and apa tu namanya, and lagi satu sebab SPM pun nak dekat lagi berapa hari lagi, 12 hari tak silap. Tapi saya rasa bangga saya dapat graduate dekat SMK Section 9. Well, for my case, I'll be very happy and also sad including him because this is the last time the whole students of the Form 5 batch 2019 will be cherishing on this moment last, because after this we might not know who come to school, who does, and because some will be studying at home, some will be studying here, and all because of SPM.
And who knows, we might meet again sometime, anytime. Okay. Jadi ada apa-apa ucapan untuk guru-guru, rakan-rakan? Apa tu namanya, saya nak berterima kasih kepada guru-guru yang pernah mengajar saya, yang telah menolong saya, yang membentuk saya sampai sekarang. Itu yang diorang yang bagi saya ilmu, pelajaran. And saya semoga cakap harap-harap, apa tu namanya, saya tak boleh balas jasa, tetapi harap-harap Allah yang akan balas jasa-jasa cikgu. Well, thank you so much to my teachers for teaching me and guiding me this whole 5 years throughout the day. Giving me all the assignments, the homework, whatsoever. Ketuk ketampi outside the class because then I finish my homework. Never mind lah. Ingat tak jala itik? Yeah, jala itik also. For these kind of things, it brings me back the good memories as I'm a student here. And because of teachers, that is why I'm here. That's why I'm graduating. And our education rises every day as we learn and seek more with these teachers. And I just say thank you so much again. Hai, jadi hari ni ada majlis graduasi. Apa perasaan abang? Rasa bangga lah, habis sekolah. Okay, jadi ada ucapan apa-apa untuk guru-guru dengan rakan-rakan? Nak cakap thanks sebab sama-sama kita orang lalui sekolah menengah and good luck untuk SPM. Rasa dah like too old. Seriously, I'm 17, I can't believe that. And tengah rindu school life lah. Dah nak habis school life, so no more school life, no more uniform, everything. That's all. Happy. Okay, thank you cikgu. Thank you for be patient with us and semua ajar kita orang. I love you. Okay, terima kasih. Feel relief and feel good. Yeah, I'm happy. Terima kasih cikgu for ajar saya and my friends for 5 years. Doakan saya SPM eh, cikgu. Terima kasih. Hai abang, jadi apa perasaan abang setelah graduate hari ni? I actually feel happy that already been graduated. Still a bit sad lah, have to leave school also however. So I'll miss the school, the teachers, especially teacher Syed, everything. I miss teacher Syed, all the teachers. Cikgu Zalma, still in heart. Study hard, just follow dreams, that's all. Perasaan Afa, rasa happy lah. Walaupun ni last show Afa. So hari guru Afa tak dapat perform. So feel blessed lah dapat perform hari ni. So itu tak sangka macam bau semalam sekolah. So apa ni, macam rasa bertuah hari ni. Dapat perform and dapat graduate dengan baik. Ku ingin sendiri, engkau ada di sini. Tertawa bersamaku seperti dulu lagi. Thank you sebab ajar Afa selama 5 tahun. So hopefully insyaAllah Afa akan cuba sebaik mungkin lah untuk lulus dengan cemerlang dari SPM. And good luck kepada rakan-rakan juga. Thank you Igo. Dengan ini tamatnya majlis graduasi kali ke-18 SMK Seksyen 9 Shah Alam. Bye.